itu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar semua? Nampaknya hari kedua suasana di istana ni menarik kerana pelbagai bentuk percaturan sedang berlaku, sedang berlaku tuan-tuan. Jadi hari ini saya nak beritahu yang terkini, ada 5 option, 5 option, 5 kemungkinan yang bakal berlaku. Hari ini kita tengok MP-MP yang masuk bersama dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim keluar nampak macam senyum lebar, tapi belum tentu boleh senyum di penghujung hari ini tuan-tuan. Sebab hari ini walaupun mereka sudah pun reconcile malam tadi, Tun Dr. Mahathir walaupun peringkat awal dia dah keluar daripada Bersatu, dia punya anak dah keluar daripada Bersatu, Mukris, begitu juga dengan Rina Harun, begitu juga dengan Ketua Perangan Rizwan, 5 orang lebih kurang telah keluar daripada Bersatu. Tetapi malam tadi mereka dah reconcile balik, maknanya mereka dah berbaik semula, berbaik semula. Dan dalam masa yang sama juga Tun Dr. Mahathir sudah pun berbaik semula dengan tim DAP, tim Amanah, begitu juga dengan tim Anwar Ibrahim. Okey. Saya nak beritahu ada beberapa kemungkinan yang mungkin berlaku. Ini edangan tikam-menikam ni sedang berlaku hangat, sedang berlaku hangat. Kalau ikut perjanjian di antara Tun Dr. Mahathir dengan Anwar Ibrahim, sehingga ke pagi tadi Anwar masih bertegas nak menjadi Perdana Menteri, masih lagi bertegas nak jadi Perdana Menteri. Tun Dr. Mahathir pula menawarkan Anwar sebagai timbalan, tapi Anwar tak nak. Dan ini telah merubah banyak orang-orang Anwar yang selama ini bersama dengan Anwar. Sebelum ini 11 orang sudah meninggalkan Anwar. Ada kemungkinan besar lagi 9 orang juga akan meninggalkan Anwar, akan meninggalkan Anwar hari ini untuk membentuk menjadi ahli bersekutu, sebab dia orang ni bukan Melayu, akan menjadi ahli bersekutu kepada Bersatu, maknanya Azmin dan yang sebelah lagi akan masuk Bersatu, yang lain akan jadi ahli bersekutu. Okey, pertama kemungkinan yang mungkin berlaku ialah seperti mana yang mereka catur, Tun Dr. Mahathir menjadi Perdana Menteri, okey, Anwar menjadi timbalan Perdana Menteri. Ini yang pertama, maknanya ada kemungkinan Lim Guan Eng akan dilantik jadi Menteri Kewangan semula, Nuriza akan dilantik menjadi Menteri Kewangan kedua, Saifuddin Nasution Menteri Dalam Negeri, macam-macam. Okey, perkara kedua yang berkemungkinan akan berlaku ni tuan-tuan, bila wujud yang pertama ni, maka kerajaan tu akan wujud tanpa Muhyiddin Yassin, tanpa Azmin Ali. Muhyiddin dengan Azmin akan ditendang keluar. Okey. Satu lagi yang cuba dilakukan oleh geng Tun Mahathir dan Azmin Ali pula, mereka cuba untuk membentuk satu pakatan di antara geng Azmin yang 11 campur dengan lagi 9 yang akan mengikuti Azmin, campur dengan 26 daripada Bersatu, campur dengan Sarawak, campur dengan Sabah. Mereka bercadang untuk membentuk kerajaan dikepalai oleh Tun Dr. Mahathir tetapi tanpa Anwar Ibrahim. Tapi ada DAP dan juga Amanah, ada DAP dan juga Amanah. Okey. Yang ketiga, kemungkinan ketiga, mereka akan wujudkan satu pakatan yang melibatkan semua pihak, di mana Anwar akan diangkat menjadi Perdana Menteri, tetapi ada lagi tinggi daripada Perdana Menteri, iaitu Menteri Mentor, macam Bersatu ada presiden tetapi ada lagi tinggi daripada presiden, iaitu pengerusi, sebab Anwar kan dia nak jadi Perdana Menteri je. Jadi itu sebabnya wujudnya cadangan yang ketiga ini, di mana Mukris akan diangkat menjadi timbalan Perdana Menteri. Okey. Yang keempat ni tuan-tuan, ada kemungkinan selepas diteliti semua sekali, tuan-tuan, selepas diteliti semua sekali, tak ada satu parti pun yang mendapat 112 kerusi. Ini benda yang tak pernah berlaku, tetapi tidak mustahil dia boleh berlaku, tuan-tuan. Ini dipanggil kerajaan minoriti, maknanya kerajaan yang mempunyai majoriti yang paling banyak, dan
Ini saya nampak dua parti je lah, dua parti. Satu kemungkinan besar ialah UMNO, dan yang kedua kemungkinan besar ialah PKR. Tetapi PKR sudah ada orang yang meninggalkannya, jadi dah tidak lagi majoriti. Dia dah tinggal 39, kalau hilang lagi 9 lagi dah tinggal 30. So PKR mungkin tak boleh jadi kerajaan minoriti, tak boleh jadi minoriti, sebab minoriti ni biasanya apa yang boleh dilakukan oleh tuanku, bila kerajaan yang sedia ada tu tidak boleh membentuk kerajaan ataupun sudah hilang 112 sokongan majoriti, maka tuanku boleh melantik kerajaan minoriti. Dia sama macam interim prime minister, interim prime minister. Dan dalam tempoh 6 bulan kerajaan minoriti ini, dia perlu mendapatkan apa dipanggil, dia perlu mendapatkan sokongan 112 orang ahli parlimen untuk membentuk sebuah kerajaan baru. Maknanya kalau katalah tiba-tiba, ini Allah Ta'ala punya kuasa ni tuan-tuan, macam-macam boleh berlaku. Tiba-tiba katalah Tengku Razali ke ataupun siapa-siapa jugalah dalam UMNO ni diangkat menjadi Perdana Menteri, sama seperti mana tuanku mengangkat Tun Dr. Mahathir hari ni sebagai Perdana Menteri interim, within 6 month period, grace period ni, Perdana Menteri ini perlu mendapat sokongan dalam bentuk undi percaya di parlimen daripada lebih daripada 112 ahli parlimen. Ini kemungkinan keempat yang mungkin berlaku. Dan sudah pastilah kemungkinan kelima yang mungkin berlaku ialah bagi memastikan bahawa kemelut ini selesai, maka tuanku akan membuat keputusan untuk membubarkan parlimen. Saya nampak secantik-cantiknya ialah parlimen itu dibubarkan. Cuma masalah hari ini, kalau parlimen dibubarkan, UMNO akan dikepalai oleh Datuk Seri Zahid Hamidi, dan juga dia juga sudah pasti akan menjadi pengerusi Barisan Nasional. Dan ini akan memberi gambaran bahawa kalau kita mengundi UMNO, kita mengundi BN, maka bakal Perdana Menteri kita ialah Zahid Hamidi. Yang ini akan merosakkan sokongan rakyat terhadap UMNO dan Barisan Nasional. Jadi saya haraplah kalau misalnya berlaku pembubaran ni, maka Zahid Hamidi kena berlapang dada, dia kena panggil Datuk Seri Najib, dia kena macam mana pun dia kena angkat Datuk Seri Najib ni sekurang-kurangnya menjadi pengerusi Barisan Nasional, supaya kita dapat memberikan gambaran kepada dunia, sama ada kepada orang-orang yang nak melabur dalam menentukan kita mempunyai modal yang cukup untuk bertani pilihan raya ni, kita mesti ada seorang tokoh yang diyakini boleh memimpin negara, boleh memulihkan negara daripada kegawatan ekonomi hari ni. Kita nak beritahu, ada ramai yang berpandangan bahawa kita tak boleh buat pilihan raya. Ini satu benda yang saya rasa sangat bodoh lah. Yang saya dapat berlega, Eli Suriati membuat satu voice recording mengatakan kita tak boleh nak buat pilihan raya, jangan termakan dengan apa ni, cadangan supaya dibubarkan parlimen. Dia kata mula-mula apa ni, nak bubar parlimen ni kita nak buat kena ada banyak belanja. Betul lah, kena ada banyak belanja, tapi kita faham tau, kalau kita buat pilihan raya pun, belanja untuk negara yang perlu dibelanjakan untuk satu pilihan raya mungkin dalam 500 juta. Tetapi hari semalam, akibat daripada kemelut yang berlaku, hari semalam saja Bursa Saham Kuala Lumpur kehilangan 46 bilion ringgit, 46 bilion. Dan semalam saja kita tengok mata wang kita jatuh 400 pit, tuan-tuan. Jadi kita punya mata wang semalam dah tinggal RM4.26, kalau tak silap saya. Maknanya dia boleh pergi kepada RM4.40, RM4.60 untuk satu US dollar. Ini akan membawa lebih banyak lagi musibah-musibah kepada negara kalau sekiranya kita tidak membuat perubahan segera dalam bentuk fresh election, bagi memastikan tidak ada lagi kemelut pergaduhan di antara Tun Dr. Mahathir
dan juga Anwar Ibrahim ni. Eh, tuan-tuan, hari ni disebabkan dua manusia ni, kita yang jadi huru-hara. Eh, kita yang jadi huru-hara. Dahlah kita kena fitnah dulu oleh Mahathir ni dengan kuncu-kuncu Pakatan Harapan. Tapi hari ni rakyat semua sengsara, eh, orang yang invest di Bursa Saham Kuala Lumpur habis jahanam pelaburan mereka, tuan-tuan. Eh, habis jahanam. Jadi saya nampak the best way yang perlu dilakukan oleh Kebawah Duli Tuanku sudah pastilah ialah membubarkan parlimen. Kerana bila kita bubarkan parlimen, kita boleh bentuk satu kerajaan yang yang baru, eh, sebuah kerajaan yang kuat. Sebab saya yakin kalau kita bubar saja parlimen, tuan-tuan, yakinlah bahawa rakyat akan mengundi Barisan Nasional dan juga PAS, eh, gabungan yang dah cantik dah ni, eh, kita tak perlu orang lain. Dan saya yakin juga, saudara, dengan gandingan mantap ini, tuan-tuan, kita boleh kembalikan peluang pekerjaan kepada rakyat Malaysia. Kita boleh kembalikan kestabilan politik yang akan menyebabkan kita punya pelabur-pelabur asing masuk kembali ke negara ini. Kita punya foreign direct investment akan meningkat. Kita boleh meningkatkan pertumbuhan ekonomi kita. Banyak benda, banyak benda yang akan membantu untuk mengukuhkan negara ini. Saya harap Allah Ta'ala akan berikan petunjuk supaya tuanku membuat keputusan terbaik dengan membubarkan parlimen, insyaAllah. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.